Good evening. Ada apa kita kena nama? Let kita part. Let kita part mana? Apa itu kaum dah ada? Inggris bahasa, biasa, single bahasa, biasa. Yeden ni kira apa itu kita kena? Let. Let kita kira terima. Yang dia kerana ida dengna natang. Yang mak kerana dengna wajah kira apa? Apa nama? Dan kita nana. Wah, ni dah agni nak. Kau ni ada kerja kerana apa? Wah, kena. Ayo, mana ni dah agni dengna? Mandida agan dina mana? Evi dite. Wada kuhe yan doan. Wakena, mati anna dina, mati anna dina mana? Oh evi dite. Abi wakyan Englishing harapan ni kuhumat kira ikanekan. Mee dina formation ni. Muling wakye let kila udana. Ida passe objectek object kian ni mana me pada murad. Me, mata, us, apata, you, obata, them, egolanta, her, ata, him, outa, it, outa, me, object padayak, endona, let kena padayata, pasuwa. Ita pas sepidana, verb beka yane, kriya padayak, kriya padayak, endona, stem making, eke yane, kriya ve, mul soru, payeng, takota, let, object, verb. Negeri tadi formation ni kan, nanti wap kereta apa, good negin ni. Apa jangan lihat kiri kiri terima, kerana dengna, nanti kerana dengna wajah, baru wap kereta kau muda, let ye dengni kira. Udah hanya apa, let me go, mata yangna dengna, nanti mata yangna dengna wajah, let me sleep, wap dengi jaga dengna, khadra kena wap kena, let me sleep, mati dah. Let me sit, but what we did? Let her talk and katakan. Then the hell you do the article. Maybe I walk a good again. Mata Lianadin, let me write. Mata Kiwanadin, let me read. Mata TV Balandin, let me watch television or TV. Oh, we did it. But may walk Kata or again. Bawa melaksanakan wakya, gunakan. Mewakya tawat laksanakan, pula mana mewidiya. Upati dah nama bahu bagai pete, nama kilang doni kena. Upati dah nama mewakya anti mata will you, bawa adrenia mantranya. Bawa nama wakya ni bawa mesti kila. Let me go, will you, mata yangna dengna go. Let me sleep, will you, ane mata nida yangna dengna go. Pahdiri ni, boleh mewidiya. Tawat tu berde pulang mewah, kita tawat lasan kerana wah, kita mulaing apa? Please, kita kebarita kerana please, please, please let me sleep with you. Karena akal la manida kerana denda. Okay? Eh berde pulang, will you dah anda pulang? Ira gimana? Please dah anda pulang. Boleh mahu start rumah kita? Let me sleep, manida kerana denda. Let me sleep, will you? Manida kerana denda ko? Please let me sleep, will you? Karena akal la manida manida kerana denda. Wah kereta alas tanah ni, perut ni ni, karena, amarun ni, wah ke mending let ke ni kau dandan, itu pas objek yang digunakan, nama kita ni nama yang kita mau dandan, itu pas ni, kebudayaan kerja pada yang kedua, kebudayaan asyik karena perkasa kerana, let me have a bath, nana dengi, entah nana dengi apa, kepada, will you dandan pulang mending kau kita ni, era game, please dandan pulang, karena, doa. Let ke anda kerja apa dia, yang dia kerana ini dengan let ke buku pelajaran dia, na, me pelajaran dia kau terai, pelajaran ini kau let skill dengan na, me let tahu buku pelajaran dia, na, apa yang bat seraji anak-anak itu ada, kira dengan, tu pada me English bahasa katakan na patangga tali terai, tahu buku lassan ini dia, sundra dewan dia bahasa kira dengan, mulem mabar me lassan terangkan na, me lagi perkasa yang me hamada aku kira na, me pelajaran ini kerana terpas sebab me ini perkasa kerana kami baru man. Let take use kerana objek yang dahala, verb yang dahala, ubat awas seperti apa se, ini dia mana kerana, pada ni, jenah, api, tahu bahu paham dia, we have many lessons for you, then please like us, see us in academy, or visit YouTube channel, then you can see many videos, okay, then api ada awas kerana api paham, jenah. Mereka paham, terungkan, istilahkan, berjalan tiada, berpeluang. COCEDU@gmail.com,
අපේ ඊමේල් ඇඩ්‍රස් එකට අපට ඕනෑම ගැටුවක් අපට එවන්න. ඒ සඳහා සූදානම් ඔබට අවශ්‍ය දේවල් කියලා දෙන්න. ඔබ අභ්‍යාසයන් කරන්න, ඔබේ උත්තර පිළිතුරු අපට එවන්න. අපට පුළුවන් ඔබට අවශ්‍ය දේවල් ඒ සඳහා ලබා දෙන්න. එහෙනම් අද පාඩම ඉවරනවා. අපි දැන් ප්‍රමුඛ තේරුම් ගන්න පුළුවන් ඉතින් ගැටුවක් තියෙනවා මම කියුව විදිහට අපි හා සම්බන්ධ වෙන්න. එහෙනම් ඔබට ජය වේවා.